kilikiling. Out. Inilah akibat dia nak kejar Rezvi 4. Motor tu tadi minta ampun, cukup tolong. Walaupun kisah tukun tapi dia slick, advantage lah. Pak Ayah dah pesan jangan belasah motor, tapi degil. Pak Ayah juga repair. Yang seronok dia, yang susah aku. Muka Pak Ayah tunjuk, muka Pak Ayah. Kena-kena belanja Pak Ayah ni lepas ni. Tak apalah Pak Ayah. Ingat aku AAM kau ke? On-site service ni mahal ni, charge ni. Charge je, jalan lagi dia.